Lebih 1.2 juta penduduk di negeri ini menerima manfaat hasil pelaksanaan dua projek membabitkan lampu jalan kampung LJK dan bekalan elektrik luar bandar BELB yang diperuntukkan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB. Ketua Setiausaha KPLB Datuk Ramlan Harun berkata kedua-dua projek berkenaan melibatkan peruntukan sebanyak RM8.26 juta. Peruntukan untuk projek LJK adalah sebanyak RM5.96 juta dan RM2.30 juta bagi pembaikan stesen jana kuasa diesel penyusunan semula Kampung PSK, Kampung Balat dan Kampung Litang di daerah Kinabatangan. Projek pemasangan LJK melibatkan kerja-kerja membekal dan memasang set lampu jenis High Pressure Sodium Vapor (HPSV) dan jenis Light Emitting Diode LED di tiang elektrik sedia ada. Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB dilantik sebagai kontraktor projek berkenaan membabitkan projek LJK bermula 7 Januari 2020 dan siap sepenuhnya pada 8 Disember 2021 manakala projek stesen jana kuasa dimulakan pada 9 Mac 2022 dan berjaya disiapkan lebih awal iaitu 28 Julai 2022 berbanding tarikh siap asal iaitu pada 8 September 2022. Semoga lebih banyak projek pembangunan prasarana dapat disiapkan mengikut jadual demi kesejahteraan rakyat negeri Sabah. Hajiji, alam mana?